sekali. Cek ke mana keluar. Tekan lagi sekali. Cek mana buka. Tekan lagi sekali. Kita tengok dia punya speed berapa naik. Okey. Okey. 11, 12, 10. Assalamualaikum, bertemu kembali Aman Jamal Channel. Hari ini Aman Jamal hendak review 4G RS860 LTE 4G. Ini dia buat dia. Okey. Apa kegunaan dia? Aman Jamal akan bagi tahu anda. Saksikan video ini sampai habis. Jangan lupa klik butang subscribe, butang loceng, komen dan share. Support Aman Jamal terbaik. Kegunaan 4G LTE ini ya. Okey, apa kegunaan dia? Okey, sekarang kita PKP. Okey. Bila PKP, anak-anak tak boleh pergi ke sekolah. Bila tak boleh pergi ke sekolah, cikgu akan bagi kerja rumah juga kan? Okey, kerja rumah tu maksudnya kita kena guna internet, kena ada akses internet. Jadi untuk yang tiada internet di rumah, kadang-kadang dia orang guna, kebanyakan guna telefon lah. Okey, guna smartphone. Okey, beli data dan kongsi dengan anak. Okey, untuk tengah di dalam phone. Okey. Jadi bila kata anak seorang okeylah, kalau anak ada 2 3 orang. Okey, bila ada 2 3 orang anak, takkan nak beli data sampai 3 phone. Betul. Tu kita tu Aman Jamal bagi tahu hanya 3 orang anak. Kalau ada 5 6 orang anak macam mana? Jadi hari ini Aman Jamal showkan anda semua guna alat ini. Okey, router 4G LTE. Maksudnya data SM untuk jenis lah. Jadi kita hanya cuma beli SIM card daripada telco mana-mana, langgan internet yang unlimited. Contoh macam Maxis, okey, Sekom, U-Mobile, Digi. Okey, nanti Aman Jamal tunjuk yang ni test untuk SIM card. Aman Jamal akan langgan yang sebulan RM35. Okey. RM35 ni dia call unlimited dengan internet unlimited. Okey. Hotspot dia tak bagi. Okey, tapi bila kita guna alat RS860 ni, masuk SIM card di dalamnya, dia akan jadi unlimited. Jadi kita hanya langgan internet untuk kita langgan untuk 1 bulan RM35. Jadi kita boleh guna untuk semua orang dalam rumah. Maksudnya device ni boleh support sampai 30 juta, tapi Aman Jamal syorkan cukup takat 5 ataupun 10 orang saja, 10 orang sajalah, sebab kita guna data kan. Okey, untuk data bila kita langgan yang 35 yang Aman Jamal cakap ni, Maxis RM35, dia speed 3 Mbps. Bila kita guna alat ni, dia akan jadi lebih daripada tu lagi dia punya speed, berpandukan kawasan anda dia punya internet. Okey, kalau kata di kawasan anda line tu dia punya kuat, dia punya speed lagi kuat lah. Okey, jadi guna RS860. Okey, LTE CPE. Okey, Aman Jamal akan tunjuk apa ada di dalam ni, dan nanti Aman Jamal akan tunjuk macam mana cara kita nak guna alat ini. Okey, dan macam mana kita nak masukkan SIM card di sini. Okey, saksikan video ni. Ini alat yang kita nak review tu. Okey, LTE CPE RS860. Okey. Ini LTE Cat 4 300 Mbps dan loop speed LTE support. Dan satu lagi coverage, dia boleh support dalam 200 meter coverage. User boleh guna 32 orang, tapi tadi Abang Jamal cakap dalam 30 lah, jadi dia ada extra 32 orang boleh guna. Abang Jamal masukkan guna 10 orang cukup lah, sebab kita guna data. Ok, VPN pas trip, dia punya VPN pun boleh support, dan satu lagi support 4 antena. Tapi di dalam box ni, router ni, dia hanya ada 2 antena saja. Jadi 2 antena lagi kalau kita nak
lagi dia punya kawal dia lagi kuat, kita kena tambah lah. Yang dua ni pun dah cukup memadai bagi banyak malah. Okay, ATE card 4 dia support 300 Mbps, 300 Mbps. Okay, 4G ATE. Okay, kita tengok di dalam ni ada apa. Okay, di dalam dia, okay, yang ni card maksudnya dia ada test. Maksudnya dia ada test daripada company. Maksudnya ada punya adapter, modem power, SIM card test, LAN cable okey, wifi okey, antenna test pun semua okey. Maksudnya barang ni berfungsi dalam keadaan baik. Dan kita tengok di dalam ni ada apa. Okay, yang ni dia punya router. Okey, dia punya router. Dia support 4G dengan 5G. Okey, wifi. Router dia besar setapak tangan saja. Okey, ini. Okey, di belakang dia kalau tengok di sini ada antena, dua antena. Okey, dua antena. Dua antena ni pun dah cukup memadai bagi Manyama. Dia tarik segala untuk network phone kuat. Dan yang ni untuk kita guna power bank. Maksudnya kita cocok kabel power bank di sini dan kita sambung ke power bank kita lah, dia akan berfungsian lah. Yang ini kabel LAN untuk network, maksudnya kalau kita ada laptop ataupun kita ada Android box TV, kita nak direct ke sini dia guna dia punya network LAN lah. Yang ini untuk power elektrik. Okey, dia guna power elektrik pun boleh dan guna power bank pun boleh. Kalau ditengok, kita tengok di sini, dia ada untuk SIM card phone akan masuk di celah ni lah. Kita akan letak nanti Amanjama akan tunjuk macam mana nak cara pasang dia. Okey, apa lagi kelebihan ni Amanjama? Okey, dalam ni contohnya, okey, kalau kamu pergi rumah kawan ke apa, yang mana yang pakai Unify, Surimi, yang mana pakai Unify Fiber, dia ada nama betul tak? Bila kita search buka wifi, dia akan keluar nama. Okey, contohnya Amanjama China, contoh ah. Lepas tu password tu kita set sendiri lah. Yang alat ini boleh buat benda yang sama juga. Okey, nanti Amanjama akan tunjuk. Mungkin Amanjama akan review video yang akan datang lah lagi sekali lah. Amanjama akan tunjuk macam mana kita nak setting untuk nak buat nama wifi kita dan password kita. Untuk kali ini video Amanjama akan tunjuk macam mana nak cara kita nak guna alat ini. Okey, dan apa dan macam mana function dia. Okey, awak yang makan review. Okey, dan kita tengok di dalam kotak ni ada apa. Di dalam kotak ni, okey, yang ni stand. Okey, ini stand untuk kita letak ni lah, yang router ni, stand ni, tapak stand. Kita akan letak di sini, maksudnya ada bila kita letak di atas meja pun boleh, di mana-mana pun boleh. Okay, stand router, stand. Yang ni kabel network ni untuk kita sambung ke laptop ataupun untuk Android board direct tu lah. Maksudnya kalau kita, maksudnya yang ni dia boleh pakai wifi, kita nak pakai wifi boleh, nak pakai network ni boleh, maksudnya dua dalam satu lah. Yang ni hanya satu network aja masuk. Okay, cocok network ni boleh sambung ke PC ataupun Android board ataupun smart TV. Kalau tak mahu guna ini, kita guna wifi sajalah. Sebab yang ni hanya ada bagi Evan lah, aku kata extra accessory. Okay, dan lagi dia akan bagi power network. Yang ni power network, apa yang cakap tadi, power network ni kita pasang di sini, di sini. Okay, kita cari sini power network. Okay, kalau di rumah boleh pakai power network, kalau nak pergi ke mana-mana boleh pakai power bank di sini. Dan lagi di dalamnya ada buku menu. Buku menu ni panduan lah kita nak guna alat router ni macam mana. Boleh refer tengok di sini. Okay, yang ni dia versi Inggeris lah. Tapi kalau kamu tengok dia punya gambar pun kita dah faham dah, sebab dia ada gambaran macam mana nak guna. Okay, nanti Amanjama akan tunjuk macam mana nak guna router ni. Dan hari ni Amanjama akan guna Magis. Amanjama akan guna SIM card Magis untuk masuk ke alat ini. Dan Amanjama akan langgan RM35 internet unlimited, call unlimited, hotspot tak ada. Tapi bila kita pakai alat ni, dia boleh jadi hotspot untuk kita guna untuk 5 atau 10 orang dalam satu masa. Okay, dan satu lagi coverage, kita tengok berpandukan
pada tempat anda, kalau Kawaris dia okey, dia punya speed dia boleh mencecah sampai 20 30 15 10, okey lah. Kalau kata kamu Kawaris dia di situ, telco di situ kurang Kawaris, dia kurang lah dia punya speed. Jadi kamu tengok kawasan tempat kamu tu, internet apa yang okey, lain apa yang okey. Kamu beli SIM card tu, langgan untuk yang unlimited dan masukkan di dalam ni, masukkan di celah ni lah. Okey, di sini, masuk di sini ya. Okey, macam-macam tunjuk cara macam mana kita nak masukkan SIM card ni ke sini nanti. Okey, okay, ini yang kita akan dapat nanti di dalam kotak ni lah. Ini okey, Abang Jamal akan test gunakan power bank, power bank jenama Penang. Dan ini kabel, okey, kabel Abang Jamal akan gunakan power bank, akan sambung ke sambung ke kabel ni. Okey, gunakan power bank. Abang Jamal tak guna power AC ya. Abang Jamal gunakan power bank. Okey. Macam mana Abang Jamal akan tunjuk lagi. Okey, Abang Jamal akan guna SIM card Magis. Okey, SIM card Magis Abang Jamal langgan RM35 sebulan, unlimited internet, unlimited call. Tapi bila kita masuk dalam ni, kita hanya boleh unlimited internet sahaja dan akan boleh guna untuk 10 user. Okey. Untuk SIM card Magis ni, dia bila kita beli yang terkini, dia akan ada orang kata potongan lah, potongan yang micro, potongan yang sedang sikit dan guna yang standard. Jadi untuk yang device router ni, dia guna yang kedua, dia ada dua, dua level, nampak? Okey, yang ni dia guna yang besar ni ya. Yang ni yang micro. Okey, yang kecil micro lah, tengok tu, yang ni yang kecil. Jadi dia guna yang nombor dua ni. Okey, kita masuk macam ni. Okey, untuk SIM card Magis ni Abang Jamal dah langgan dah. Okey, dah masuk dalam phone tadi, dah langgan, dah beli internet yang RM35. Dan kita buka. Okey, tengok di sini ya. Bila nak masukkan SIM card tu, pastikan tengok betul-betul lah. Tengok betul-betul dia SIM card kalau dia ke ni. Dia punya yang ujung ni yang dia takkan jadi macam tajam ni. Letak macam ni, kita masukkan dah. Masuk di dalam SIM card ni. Okey. Bila SIM card dah masuk, okey, dah masuk macam ni. Tutupkan balik dia punya ni. Okey, bila tutup macam ni. Okey. Sekejap kita ambil dia punya stand. Okey, ambil dia punya stand. Okey, tengok sini. Bila masuk stand, dia ada lubang, dua lubang ni tau. Dia ada macam lebih sikit macam ni. Okey, letak dia macam ni. Ni, ni, masuk macam ni. Letak macam tu, tekan saja. Dia akan jadi macam ni lah. Maksudnya letak elok lah. Okey, letak macam tu. Okey, dan Abang Jamal ambil power bank. Power bank Abang Jamal akan masukkan di sini. Okey, kabel masuk. Dan Abang Jamal akan cocok di di sini. Okey, masuk ni. Okey, bila masuk dia akan menyala warna hijau. Okey, kita tunggu sekejap. Kita tunggu. Dia akan carilah, pastikan wifi ni, pastikan dia punya wifi ni akan menyala. Okey, dan dia punya bar ni akan naik nanti, baru boleh guna. Tunggu sekejap. Yang macam guna power bank ah. Ya, okay, 32% saja. Okey, kalau tengok di sini dia punya on. Okey, dia punya wifi sudah naik. Wifi. Lepas tu dia punya bar. Okey, nampak ada bar. Okey,
Okey, yang ni dia akan berkelip-kelip. Maksudnya wifi boleh gunalah. Okey, wifi boleh guna. Dan jadi jom kita test tengok tengok dia dalam phone. Okey, kalau tengok phone ni tengok di sini aman-aman tidak berpun singkat di dalam ni tau. Yang ni kosong saja. Maksudnya hanya wifi saja. Okey, wifi saja. Okey, tak ada tak ada apa-apa singkat kosong aman-aman cuma on wifi saja. Dan aman-aman search di dalam wifi. Ok, di sini dia naik 4G CPE 044C. Yang ni standard daripada kilang datang. Memang dia standard wifi nama ni. Ok, wifi nama ni nanti kita boleh tukar. Nah, contoh macam aman-aman aman-aman nak buat sini aman-aman channel. Ok, jadi bila kita on wifi saja tengok aman-aman channel, yang tu wifi aman-aman lah. Ok, yang ni boleh set, boleh tukar. Nanti aman-aman akan tunjuk line video akan datang, aman-aman akan tunjuk macam mana cara kita nak tukar nama router wifi ni dan macam mana kita nak tukar password. Okey, yang ni standard. Okey, 4G CPE 044C aman-aman klik. Okey, dia minta password kan. Okey, kalau password ni nak tahu di mana, tengok di belakang router ni di sini. Okey, di sini dia ada wifi device, dia di sini ada user password. Okey, yang ni dia ada SSID. SSID tu maksudnya SSID tu yang tadilah, yang 4G CPE 044C tu nama wifi dah. Okey, dia punya password kalau tengok di bawah ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Jadi kita hanya masuk sini 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, tengok 1 2 3 4 5 6 7 8. Yang ni password standard daripada kilang lah. Okey, connect, join, tunggu. Okey, nampak device dah connected. Connected. Okey, okey, keluar. Kita test kita test dia punya kita tengok dia punya speed macam mana. Okay, kalau tak ada aman-aman dulu. Test speed. Okey, okey, aman-aman ambil yang test speed by Ookla. Okey, aman-aman akan ambil yang ni. Okey, ingat yang ni aman-aman download ni aman-aman guna yang wifi ni tau. Okey, bukan guna phone lah. Phone tak ada sing apa-apa, boleh tengok ah. Tak ada naik nama Maxi ke DG pun tak apa-apa pun tak ada. Cuma dia naik sini 4G Mobi hotspot yang ni lah. Kalau tengok sini, dia naik 4G Mobi hotspot. Okey, sebab nama ni aman-aman tak tukar lagi. Nanti aman-aman next video akan aman-aman akan tunjuk cara macam mana nak tukar nama 4G Mobi hotspot ni. Okey, dah penuh. Dah penuh. Okey, aman-aman cuba test ping. Dia punya test, dia punya speed kelajuan. Okey, okay, yang ni di kawasan rumah aman-aman ya. Okey, aman-aman langgar internet RM RM35 sebulan. Okey, test. Okey, tengok. Okey, okey, yang ni aman-aman test waktu malam ni. Okey, yang ni dia 4 meg saja. 5. Okey, 5 meg. 5 meg tentu saja lah. Okey, 6. 9. Okey, 6.97. Dia punya outlook. Okey, kita tengok berapa. Okey, dia naik 8.65. Dia punya outlook lebih lah 8.80. Okey, kalau tengok sini. Okey, tadi test speed. Okey, download dia 6.97. Dia punya outlook Mbps 8.80. Okey, kalau ikut Maxis RM35 sebulan, dia akan bagi hanya 3 Mbps, betul tak? Okey, 3 Mbps dia punya speed saja. Tapi bila pakai alat ni, ingat dia jadi lebih, jadi 6.97 8.80. di kawasan tempat rumah aman-aman, dia naik yang ni speed. Tapi jika di kawasan anda dia punya kawasan tinggi, dia lagi tinggi dia akan naik. Okey, kita test lagi sekali. Kita aman-aman keluar. Aman-aman buka. Kita test lagi sekali. Kita tengok dia punya speed berapa naik. Okey. Okey.
11, 12, 10 balik. Sepuluh point tiga. Yang tu dah look. Dia punya outlook. Okay, 10.8. Okay, dah look 10.3. Outlook 10.8. Okay, sekarang kita test dia punya internet. Kita tengok YouTube. Okay, YouTube. Okay, jalan. Okay, berpacar dengan elok. Hei, bila mau sampai lah. Aku rasa penat tau. Okay. Kalau kita tengok sini, dia punya video size hanya macam cuba ambil 1080p. Yang dia boleh jalan nak 1080p. Tunggu sekejap. Okay, boleh jalan. Okay, 1080p boleh jalan. Okay, kita try buka, nyalain pula. Kita ambil full movie. Movie. Okay, 20. Tunggu, okay. Contohnya, Manyaman cuba test lockdown. Hai guys, saya Suki. Tunggu, iklan. Korang jemput rakan korang atau korang tengok video. Skip. Okay, boleh jalan. Okay. Video 1 jam 36 minit pun boleh jalan. Okay. Guna alat ini saja ya. Okay, boleh jalan. Okay. Okay. Tengok di sini. 1 jam 36 minit. Okay, boleh jalan. Okay, oh, boleh jalan. Abangnya mahu cuba buka TV sini, di sini. Okay, suruh warna. Okay. Okay, boleh. Semua boleh. Okay. Okay, Abang Yaman cuba test di TV Abang Yaman guna Android Box pula. Okay, Abang Yaman cuba test sana pula. Sekarang Abang Yaman buka Android Box Abang Yaman. Okay, Abang Yaman guna wireless mouse. Kita boleh tengok di sini yang ni yang router 4G tu guna power bank saja. Okey, yang ni. Okey. Abang Yaman cuba connectkan dia punya wifi. Okey, ni dia 4G CPE 044C. Okey, password dia tadi apa? 1 2 3 4 5 6 7 8 kan. Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ini yang masuk. Connect. Okey, connected successful. Okey, dah connect. Yang ni dah sudah connect. 4G CPE 004. Okey, Abang Yaman buka Android Box. Okey, Abang Yaman cuba test YouTube. Okey, cuba test satu video. Okey, boleh jalan. Okay, boleh jalan.
kita cek ini yang lain. Okay, sama juga satu yang lain. Hello, geng. Assalamualaikum. Okay. Selamat pagi. Okay, awak nyaman cuba test hobi dalam Android. Okay, contoh awak nyaman ambil hobi ni test. Kita cuba play. Tengok. Play. Right. Okay, movie boleh play. Tak ada masalah. Tidak menunggu lama. Hanya guna router 4G ini saja. Okey, kita tengok di jalan macam mana. Hanya mau potong sikit video. Okey. Republik Argentina. Okey. Acho la arrancó la jornada. Hello. Quiero cogerte toda. Okay, jalan. Okay, banyak macam cuba test yang lain pula. Okay, yang mana keluar. Banyak macam cuba test TV. Okay, let's go now. Okay, tak ada masalah. Okay, kita cuba Citra. Okay, tak ada masalah. Semua okay. Okay, cuba movie. Ah, saya cuba movie HD. Okay, ini jalan. Tengok stop. Okay, stop. Okay. Ni okay, bola, okay, no problem. Okay, itu saja yang Pak Menteri tunjukkan. Kita cuba test speed tengok di sini berapa. Test speed tengok. Okay, dah look 4.97 dia punya outlook 16.88. Okay, jom kita test. Kita buka YouTube di Android Box TV. Lepas tu apa yang makan buka di phone dengan serentak tengok. Okay tak? Okay, hanya macam cuba di sini. Di TV, apa yang buka? Di sini pun, full apa yang buka? Guna 4G yang sama. Guna device yang sama. Okay, ini dua-dua boleh. Phone boleh.
Android TV pun boleh. Ya, anda dah tengok dah, macam ada review macam mana guna ATE CPE 4G ATE ni, okay, RS-860. Okay, alat ini bagi yang menyama amat membantu anda semua. Okay, dapatkan ia di pasaran. Okay, dan amat menyamakan anda beli ini untuk anak-anak anda untuk belajar. Okay, yang mana yang tiada internet di rumah ataupun di kawasan anda tiada Wi-Fi ataupun streaming, okay, bolehlah beli alat ini untuk anak anda dan untuk anda, untuk anda melayari internet di rumah anda. Okay, hanya beli SIM card, masukkan saja dan langgan internet yang mana yang anda suka. Okay, RM35 yang macam-macam guna tadi MacDis. Okay, hanya bayar satu network saja. Okay, boleh guna untuk 10 orang, 5 orang di rumah anda. Okay, macam harap video ni dapat manfaat kepada anda semua. Okay, dan jangan lupa klik butang subscribe, butang loceng, komen dan share. Support Abang Jamal. Okay, terbaik.